Okay. boleh kita mula ya? Okay, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera, salam kasih sayang dan salam usahawan ya. Okey, selamat pagi semua. selamat pagi, selamat pagi. Dah, harap semua dah sarapan lah pagi ni ya. Jadi uh, bersyukur kita kehadap ilahi dengan limpah kurnianya dapat kita bertemu di sini Kita berkumpul untuk berkongsi maklumat eh? Ya. Berkongsi maklumat dan bersama saya Muhammad Hafiz Sinmi bin Muhammad Salihin Selaku moderator anda berbagi ini Jadi uh, sebelum saya, uh, sebelum kita berkenalan dengan speaker kita saya ingin menyentuh uh, beberapa uh, sedikit sebanyak tentang isu semasa yang terjadi kini. Jadi sedia maklum bahawa Malaysia negara kita negara yang tercinta ini sedang dilanda dengan wabak COVID-19 masalah pandemik ini memang berbahaya ya okey dan perkara ini juga membimbangkan uh, pihak kerajaan kita dan bukan setakat Malaysia sahaja tetapi negara lain juga terlibat sama contoh uh, dan perkara uh, masalah pandemik ini merupakan masalah global ya jadi apa yang membimbangkan pihak kerajaan kita ialah uh, ekonomi negara kita. Uh, apa yang saya baca di berita, uh, di surat khabar, apa yang saya tengok di berita-berita uh, di social media, di Facebook dan sebagainya. Uh, saya dapati banyak uh, masalah ekonomi rumah tangga yang berlaku eh pada masa kini. Uh, uh, kerana bila berlakunya masalah COVID-19 ini, banyak syarikat-syarikat mula berhenti beroperasi. Jadi ini akan menyebabkan uh, masalah uh, ini menyebabkan ramai apa ramai uh, pekerja diberhentikan tanpa notis dan sebagainya. Jadi ini ini merupakan masalah yang berantai ya. Apa yang saya uh, dapat lihat masalah ini berantai bila berlakunya masalah ekonomi rumah tangga dan mula berlakunya masalah penceraian dan sebagainya dan ini akan mewujudkan lagi banyak masalah sosial. Ha. Jadi itu apa yang kita lihat di sudut negatif eh. Dari sudut positif pula apa yang saya dapati ramai usahawan-usahawan baru yang memulakan perniagaan, baru nak mula berniaga dan sebagainya ya. Uh, bagai cendawan yang tumbuh uh, selepas hujan. Oh, memang ramai ya banyak produk dan sebagainya memang kreatiflah rakyat Malaysia ni saya saya memang salute lah rakyat Malaysia eh ya. uh, tetapi masalahnya ialah bila mereka ingin uh, berniaga berniaga tidak salah tetapi bila mereka ingin berniaga mereka tidak menerapkan ciri-ciri untuk menarik minat uh, uh, apa pelanggan untuk membeli produk-produk uh, mereka kan jadi bagaimana cara untuk uh, menonjolkan produk mereka. Mereka tidak ada ciri-ciri uh, tu. Jadi bersesuailah dengan tajuk kita pada hari ni iaitu how to grab uh, market attention, right? uh, okey, iaitu ataupun bagaimana nak tarik uh, menarik apa uh, menarik perhatian di pasaran, uh, macam tu. Jadi se uh, sebelum saya mengajukan soalan, saya ingin berkenalanlah dengan speaker kita. Jadi a uh, speaker kita uh, nama beliau ialah uh, Adham Rafiq Adam bin Abdullah uh, merupakan seorang pelajar daripada uh, pelajar jurusan Quran Sunnah tahun 3 uh, semester 1 eh semester 1 uh, di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia dan beliau juga merupakan seorang project manager uh, project manager Eh. Uh, oh, jawatan yang besar dalam company dalam syarikat Dilans ni. Jadi ini sebab sedikit tentang latar belakang beliau lah untuk uh, uh, untuk saudara Rafiq. Uh, Rafiq ke Adham eh? Saya nak saudara Adham atau saudara Rafiq eh? Adham, Adham. Ah, okey, okey. Beliau lagi suka Adham. Okey, kita mulakan macam tulah. <laughs> okey, jadi soalan pertama eh. Uh, seperti sedia maklum uh, saudara merupakan uh, pelajar dari jurusan Quran Sunnah eh jadi tetapi lebih cenderung untuk menceburi uh, dan melibatkan diri dalam bidang grafik designing. Uh, jadi bagaimana ini berlaku sebenarnya? Silakan Saudara Rafiq. Okay, baik bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kepada penonton sekalian. Jelaskan tuan saya, saya ya? Mas jelas. Jelas eh? Okey baik. Jadi pertama-tamanya marilah kita ucapkanlah syukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana kita masih lagi diberikan nafas ruang dan tenaga untuk kita hadir hari ini untuk kita menjamu ilmu pada pagi ini insya-Allah. Okey baik. Jadi seperti mana ya yang diberitahu oleh moderator tadi okey nak perkenalkan diri dengan lebih lagi okey nama Adham dan mengambil jurusan Quran Sunnah. Tapi orang pelik kenapa eh orang yang ambil Quran Sunnah ni tiba-tiba jadi project manager untuk bidang kreatif kan macam mana itu berlaku okey baik insyaallah hari ini kita akan terangkan kita akan cerita eh bagaimana saya ni daripada budak kuat sunnah minat dalam bidang grafik. Okey baik. Yang pertama sekali kita kena faham bahawa minat ni memang masing-masing ada. Minat ni memang berbeza pada setiap orang. Okey, minat ni dia dipengaruhi oleh ilmu, dipengaruhi oleh pengalaman dan juga dipengaruhi oleh rakan-rakan yang berjuang bersama dia dalam hidup dia. Jadi tak salah untuk kita minat benda lain tetapi kita belajar secara formal untuk benda lain okay, Jadi sebagai saya sendiri, saya dulu pun daripada sekolah menengah kebahasaan agama sebenarnya Kemudian sambung ke UIA, masuk ke UAPJ Kalau kenal lagi UAPJ pun dah tutup sekarang okay, Lepas tu pergi ke UIA Kuantan dalam masa yang sama tu ambil kos agama lah okay, pada ketika itu Kemudian masuklah ke UIA Gombak dalam bidang Kuat Sunnah ha. <tuh> okay, Tujuan saya ambil Quran Sunnah ni saya nak belajar lebih lagi tentang Kuat Sunnah sebab dia ni sebagai asas pada jalan hidup kita Kemudian dalam perjalanan hidup saya tu saya berasa apa bagaimana saya mulakan minat ni ialah bermula daripada saya belajar di FSPJ tu lah, jaya dulu sekarang dah tutup <tuh> hmm. Lepas tu selama 2 sem Okay, lepas tu mula-mula menceburi bidang ni bila saya jadi MRC okay, Mahalah Representative Committee di Mahalah Abu Bakar dulu sebagai um, DNT ataupun Esko Dakwah um, dan Tabiah Ah, ha, tu Esko Dakwah bukan Esko Bidang tapi pada masa tu saya ditugaskan untuk menjaga kebajikan ataupun berdakwah kepada <coughs> ahli-ahli um, ahli -ahli tu. Jadi untuk berdakwah kita perlukan platform. Untuk jadikan kita ni pandai berdakwah, kita kena sampaikan maklumat yang betul. Jadi masa itulah saya mula berkecimpung lah dalam bidang media ni sebenarnya. Ha, dah lama dah tu saya SPJ tu dalam 2017. Hmm. Kita cuba di bidang ni, kita cuba di sikit-sikit. Lama-lama jadi bukit, tak ada masalah. Betul, betul. Ha, jadi dari situlah daripada tugas pertama saya tu lah ya, Membuat poster tampal dekat dinding-dinding mahala kan Seronok lah dulu Kan kita berdakwah dalam bentuk visual apa semua Supaya orang faham Apa yang kita nak sampaikan Supaya orang dapat apa mesej kita Saya ingat lagi masa tu Saya ada buat apa kempen untuk um, Mendidik uh, ahli mahala tu dalam Gejala sosial lah kita tengok dulu ada banyak kan sosial terutamanya merokok kan buli apa semua so inilah tugas kita sebagai pemimpin let's dakwah dan tablih ni supaya kita pun walaupun kita bukan dakomida tapi kita perlukan benda tu sebab benda tu dia seiring dengan hidup kita dia macam tak boleh terpisah dia macam masing-masing wajib ada ilmu-ilmu tentang um, berdakwah secara interaktif ni. Ha, jadi begitulah bagaimana saya mula minat dan insya Allah akan teruskan sekarang ni perjalanan ya untuk mencapai cita-cita dalam bidang bisnes, dalam bidang grafik dan tidak lupa juga dalam bidang Quran Sunnah maknanya insya Allah pada masa akan datang saya akan gabungkan professionalism tu dalam bidang dakwah ni sendiri ya. Kita nampak sekarang kan banyak gejala apa semua. Sekarang pun PKP ramai orang duduk kat rumah, ramai yang guna phone apa semua. Jadi masa inilah kita nak Tackle kita nak turun padang, kita nak approach dia orang, okey eh. Bersihkan nanti masing-masing kan mendakwa cara interaktif. Jadi itulah dia sedikit sebanyak tentang latar belakang saya. Ha. Uh -huh. Jadi apa yang cuba disampaikan oleh Saudara Rafiq berkenaan uh, macam mana saudara boleh tercebur uh, terjerat dengan bidu-bidang ni? Mungkin disebabkan kawan-kawan kan, mungkin disebabkan uh, min minat minat-minatnya penting minat. Minat tu penting minat dan tugas sekali ha sebab apa ya uh, setiap orang ada passion masing-masing macam tak semua orang ada multi passion uh, selalu orang, orang dengar multi-task, sekarang ni kita buat satu multi passion eh dia suka buat benda ni aku nak jadi benda ni ya eh. aku nak jadi benda ni aku nak jadi benda ni juga jadi dia nak jadi banyak benda okey tapi tak mustahil benda tu yang boleh terjadi betul saudara so, fik jadi apa yang Saudara Rafiq uh, buat sekarang ni adalah melakukan dakwah sebenarnya eh. dakwah secara interaktif dalam masa yang sama boleh melakukan bisnes dah betul Saudara Rafiq uh, betul itu sampaikan oleh Saudara Rafiq jadi tanpa membuang masa kita uh, saya ajukanlah soalan yang kedua eh uh, untuk soalan uh, saudara jadi uh, seperti sedi maklum saudara merupakan project manager eh uh, dilans oh jawatan tu besar bagi saya jawatan tu besar baru lagi baru lagi <laughs> jadi bagaimana boleh tercetus ha? Idea untuk saudara uh, saudara rasih uh, boleh tercetus idea untuk menjadikan dilans ini sebagai salah satu uh, startup uh, uh, seperti sedia maklum uh, dilans ini merupakan salah satu platform eh platform untuk mengumpulkan freelance uh, freelance freelancer right? eh uh, jadi yeah, betul Okay, baik. Saya sambung lagi perjalanan saya sehinggalah saya berjumpa dengan YBL dan Dila sendiri. Okay, baik. Jadi uh, tahun demi tahun saya menyambungkan perjalanan saya ni dengan bermacam-macam jenis cabaran, bermacam jenis apa kerana manusia-manusia kita di sekeliling kan, biasalah tu kadang-kadang kita pun jatuh, kita pun bangkit kan. Jadi saya mulakan perjalanan mencari tu Ya pertama sekali saya mencari ni sebelum dilan saya sebelum dilan sebelum YBL lagi. Okey, masa dalam perjalanan tu dalam menuju ke suatu tahap apa uh, kita panggil apa nak meram, merasmikan bahawa saya punya kerjaya ni macam mana kerjaya grafik ni nak merasmikan dan nak memformalkan lah. Okey, baik. Yang pertama sekali daripada tugas-tugas yang diberikan kepada saya tu, saya pun menyambunglah pelajaran macam biasa dan sepanjang perjalanan tu saya pun menjadi exco exco media kan jadi apa komiti-komiti di bahagian papro publication and promotion ya kalau tengok pun pada apa latar belakang saya pun banyak eh pengalaman yang kita dapat daripada exco papro ni sendiri publication and promotion untuk event kecil ada event besar ada tak apa kita ini kalau nak mula kita mulakan daripada event yang kecil tak ada masalah jangan takut sebab kalau kita takut nak mulakan benda yang kecil dulu Macam mana kita nak bina satu company Macam mana kita nak bina satu startup ha, Itulah yang kita perlu cari Jadi daripada tahun ke tahun tu saya mula membina ya portfolio Bina portfolio, berjumpa dengan klien-klien terawal saya Dan yang paling penting kita buat apa kalau kita nak jadi graphic designer ni ya Kita kena buat portfolio, kita kena bina <coughs> satu resume ataupun CV yang mantap sebab ni kan bidang kreatif so orang pandang bidang ni sebagai bidang yang profesional yang masuk dengan bidang-bidang yang lain. Yang bidang-bidang lain pun memerlukan kepada grafik ni sendiri okey. Jadi saya mengalami ya yeah, join program ini, event tu, program sini, komiti tu jumpa dengan designer-designer yang lain pun itu yang penting tu. Kemudian saya pun menyambung lagi pelajaran panjang panjang perjalanan hidup tu saya pun bertemu dengan desainer-desainer yang lain. Kita ni memang tak boleh hidup secara seorang Kita ada minat, kita pun nak akan kena jumpa dengan orang yang sama minat juga dengan kita. Maka dengan situ kita akan bina networking, kita akan bina support dan akhir sekali kita boleh bina team daripada situ. Kita ada matlamat yang sama, visi, misi yang sama dan kita bina team. Hmm. Jadi sebelum saya masuk YBL ni sebagai Exco Media, sebelum tu saya masuk dulu Society bernama Rakyat Siswa Yadim dulu eh, sebagai uh, Exco Multimedia dorang lah Media dan dakwah, biasanya dalam Society Kayu ini pun memang biasanya orang akan gabungkan lah Media, dakwah, dakwah, dakwa, media kan macam tu Dari oh. But... kita ni dah pengalaman banyak eh, tahu apa nama-nama Exco dalam ni kan So, antara esko yang ditawarkan kepada saya dan saya sendiri pun dah masuk selama satu Dua tahun eh, saya masuk dua tahun Takkan sesuai yang tim tu sebagai ex-comida Jadi di sini kita tengok bahawa Perbezaan orang yang takut dengan orang yang berani ni Orang yang berani dia berani pergi ke depan Dia berani masuk ke industri, dia berani masuk Berjumpa dengan orang lain, ya, melalui society Dan daripada society, lepas tu saya bina cara ya nak handle social media, handle marketing dan sebagainya, handle grafik-grafik design secara percuma dulu. Tak ada masalah. Masa tu saya belum lagi lah buat secara official. Yang officialnya di last yang ni lah yang tahun ni. Okay, baik. Lepas tu, lepas tahun pertama daripada rakyat sesuai yang tim tu, saya mulalah berkenalan dengan YBL sebab YBL pun baru lahir masa tu. Hmm, youth Business League lah untuk mengatakan semua. Dan saya nampak memang WBL ni boleh bawa saya sendiri pergi lebih jauh Dan akhirnya memang dah jauh pun sekarang ni, Alhamdulillah Okay, jadi sepanjang Saya memegang sebagai tampu, exco, media Dan marketing untuk YBL tu Saya memang berjumpa dengan banyak, ramai Networking yang power-power eh, Termasuk moderator kita pun sekali eh. Kita pernah jumpa ni satu event yang besar eh. Event GES ha, Global Entrepreneurship Symposium hmm, Kalau tak kenal ni, ah, macam mana nak jumpa datang sini eh, nah. Macam tu eh, Okay itu yang penting ya eh. networking. Jadi saya join program lagi besar daripada sebelum ni melalui YBL. So saya nak ucapkan terima kasih juga kepada YBL kerana sanggup sudi terima saya dan sudi melantik saya untuk menjadi lebih tinggi. Hmm, macam tu. Jadi melalui YBL itulah tercetusnya startup start yang kita panggil lah sebagai freelance ni lah. Dilans ni adalah platform yang mengumpulkan freelancer-freelancer dalam bidang kreatif interaktif ni Dalam satu tempat So kita sebagai Dealers ni akan provide Job Sebab sekarang kan Memang mm, Ramai orang Dia ada skill Tapi dia tak reti Nak marketkan skill dia tu Dia pandai belajar Macam mana nak Bina diri sendiri Macam mana nak Tingkatkan portfolio Dan sebagainya Tetapi Tak ramai yang kenal dia Itu hmm. yang sayangnya tu Dia tak ramai yang kenal So kita nak kenalkan Diri kita Sama ada kita yang kenalkan Ataupun Ada society Ataupun orang luar untuk perkenalkan kita. Jadi hmm. kita tu bukan di untuk kumpulkan dan untuk marketkan mereka punya kualiti yang kita rasakan layak untuk digunakan sebagai umum ni kita marketkan, kita kesediakan job untuk mereka, kita paskan job dan sebagainya. Kita pun dalam di ni ada team management, kita ada team project manager iaitu team saya lah project manager, saya akan manage freelancer-freelancer ni dan sebagainya. Okay. Untuk tampuk kepimpinan eh, dalam d lens ni, dia menarik satu startup ni sebab dia ada organisasi sendiri. Dia bukan daripada <coughs> uh, Society YBL tu sendiri. Kita pun boleh rekrut orang luar. Barulah kita nampak macam betul-betul startup lah. YBL ni memang, oh tak betul -betul. Dia boleh melahirkan banyak startup bawah dia. InsyaAllah eh, lepas ni kita pun d lens ni akan ambil apa pergi lebih luas lah ha, Sampai boleh jadi sederhana berhad, ya, ambil SSM apa semua Memang kita pun tengah fuh, Tengah kumpul apa kita punya internal team Kita tengah bina team kita, train kita punya um, Team dan sebagainya, ya. kita bonding-bonding lagi okay. Jadi ha, Tagline yang utama eh, lilas pegang ialah Visualizing your passion. Macam saya kata tadi, memang ramai orang ada passion. Passion. Ramai yang ada minat dah belajar dah pandai pun tapi rugi dia tak dia tak marketkan dia punya skill. Betul. Ha, dia yeah. macam itulah kita gabung-gabungkan ilmu, ilmu yang kita ada dan ilmu marketing. Jadi kita ni di last ni kami nak membantu anda semua untuk marketkan lagi skill anda ya, memperkenalkan lagi, luaskan lagi marketing. Bab-bab marketing ni InsyaAllah kami boleh handle kepada anda. Anda cuma perlu terima job, buat job, eh, dapat komisen dan sebagainya. Begitulah. Eh. Secara ringkas di ni sebagai startup. Ha, itulah yang saya suka sebagai startup ni. Dia macam nanti ada apa. Dia bukanlah sekadar freelance. Dia bukanlah sekadar apa. Bisnes yang tak formal. Dia macam bisnes yang formal. Dia ada account sendiri apa semua. Dia ada cash flow, ada team management apa semua. ah ha. Saya ni pun dari dulu pun pandai buat-buat design je, buat-buat ini kurang sikit So Masa ni lah yang Nak belajar Masa kita nak belajar Masa ni lah Kita Betul. masuk ke industri Kita pergi ke sumber-sumber Apa Ilmu yang lebih mendalam Daripada dulu Saya pun membandingkan Diri saya yang dulu Dengan diri yang sekarang Memang banyak beza Jadi anda pun Yang Penonton Yang menonton kita pun sekarang ni Walau apa Peminat yang anda ada Boleh Mula Mencari Apa boleh transformasikan minat tu menjadi kerjaya, menjadi satu company Betul. Yang kita gerak ke hadapan tolong ramai orang. Betul. Ah ha, macam lah Minat bagi saya boleh dijadikan uh, pekerjaan ya. Walaupun hobi bagi saya, hobi boleh dijadikan pekerjaan tetapi ramai tak uh, sedar perkara ni ya. Jadi uh, apa yang disampaikan oleh saudara Rafiq tadi uh, pengalaman kalau kita nak mulakan satu benda kita perlukan pengalaman walaupun kecil uh, macam saudara Rafi cakap tadi designing untuk poster apa sebagainya dan sebagainya atau logo dan sebagainya kalau ikut harga pasaran market harga memang mahal tak silap saya memang mahal ada package-package tertentu tapi beliau sendiri uh, sudi uh, memberikan khidmat beliau secara percuma ini memang memang salut lah. memang sangat <tuk> Tentulah. lah. Jadi <tuk> <tuk> lah eh uh, satu lagi kita memerlukan uh, networking betul kalau kita cuba nak uh, naik seorang-seorang tak boleh macam tu betul sofistik eh dan kita bila kita jumpa dengan orang-orang yang ada interest yang sama dengan kita ada uh, boleh bersembang boleh share ilmu boleh dapat apa ilmu yang dia ada yang kita tak ada macam tu kita boleh saling tukar-tukar ilmu eh jadi senang uh, senang cerita kat sini ambil peluang gunakan peluang tu sebaik yang mungkin itu yang Cuba disampaikan. Betul Dr. Rafiq. Ye betul betul. Ambil saya apa perlu uh, masuk society kita ambil je dulu. Nanti kita uh, betul bida betul bida sendiri ha. Betul. Saya ada satu rangkap empat uh, empat rangkap empat rangkap eh. Satu rangkap pantun lah. Empat kerat. Uh, pantun empat kerat. Satu rangkap pantun okey. Eh uh, berburu di padang data dapat rusa berbelang kaki. Ha. Berguru ke palang ajar bagai bunga kembang tak jadi maksud dia pantun ni memang mendalam sebenarnya pantun ni eh. maksud dia menuntut ilmu biarlah dengan cara yang betul maksudnya kita tak boleh nak skip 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 maksudnya kita nak belajar something belajar sesuatu perlulah bermula dengan perkara yang asas sekali perkara yang basis perkara ah uh, perkara yang basis lah basic satu perkara barulah kita boleh uh, pergi ke tahap yang seterusnya macam main game lah kita main game untuk naik level kita kena kumpul experience lah macam itulah senang cerita kan uh, Itu itulah step-step dia jadi, uh, itu yang pentingnya untuk menuntut ilmu. Tapi, kalau kita menuntut ilmu-ilmu tutup-tutup-tutup, -tut -tut, tapi kita tak gunakan. Jadi, ibarat pokok yang berbunga tak jadi. Haa, uh, rugilah kan. Ibarat nak berbuah tapi buah busuk. Alamak, sayangnya. Kan. Jadi, itulah. Jadi, tanpa membuang masa lah saudara. Haa, uh, soalan saya yang ketiga. Haa, eh? uh, bagi saya lah. Bagi saya ni, secara jujur lah. Eh? Uh, bagi saya agak susah sebenarnya untuk uh, dapatkan pembeli di atas talian ataupun dapat pelanggan di atas talian ini secara online. Uh, walaupun produk yang dihasilkan memang sangat berkualiti, memang kalau uh, pelanggan tahu dia akan beli, uh, tetapi uh, dan mampu menarik minat uh, pembeli, tetapi tidak uh, masalah ini terjadi bila mereka tidak uh, tidak tahu cara-cara untuk uh, mempromo uh, promote macam ni, promote eh? promote barang dia orang untuk marketing uh, marketkan barang dia orang. Jadi pada pendapat saudara mengapa perkara ini terjadi sebenarnya? Okay baik. Kita tengok pun sekarang pun sekarang ni kan musim COVID-19 ya. Eh. Bila mana kita hadapi satu musim yang ekonomi jatuh Maka ramai-ramai hmm. lah yang akan berlumba-lumba Ramai-ramai hmm. yang akan berebut mula menembusi market uh, Tapi isu ni sekarang ni ialah Bila ramai yang tak ramai sangat yang tembus market yang cuba produk yang jadi supplier apa semua ni kita tengok bahawa uh, bisnes main sekarang ni yang tak ada ilmu ni khususnya yang malas nak belajar ni kan ha, khususnya dia memang susah nak tembus market dia dia, dia boleh tembus tapi sekejap je tiba-tiba hari ni dah jual produk ni eh so jual produk lain hari ni buat servis ni eh so buat servis lain so itu merupakan satu kelemahan yang kita sebagai businessman yang baru ni yang kita nak bina daripada bawah itulah yang kita kena ada dulu sebab dalam bisnes dia bukan saja pasal bisnes dia pasal management dia pasal accounting dia pasal team building pun sekali ha. okay, jadi macam mana kita macam mana kita nak tembus market kalau kita pun tak tahu apa, siapa yang kita nak target kan kita pun tak tahu siapa target market kita jadi itulah yang kita kena fikir dulu sebelum buat marketing, sebelum buat copywriting, sales branding dan sebagainya ha, Sebelum kita jumpa klien, kita kena kenal dulu Klien tu, dia boleh kenal klien ni dua cara, satu kita tetapkan dulu kan semua azab avatar dia Satu lagi, okay, kita buat research ataupun randomly kita jual produk kita, then kita dapat dream customer tu dan kita tanya dia okey dia ni macam mana dia ni apa apa ciri-ciri dia nak apa kesukaan dia okey baik jadi jom kita hari ini kita belajar eh, macam mana kita nak tetapkan eh target market kita supaya kita jelas kita ni siapa kita ada skill apa dan kepada siapa kita nak sampaikan persembahkan skill tu yes persembahkan skill tu sebab kita tengok eh Malaysia sendiri pun daripada Malaysia 32 juta orang agak-agak takkanlah satu peratus yang perlukan bisnes kita kan Servis okay. kita ni dia tak okay, Kalau kita dapat grab satu juta pun ha, dah okey lah Satu juta daripada tiga puluh dua juta tu pun dah okey lah mm -hmm. Itu market kita sekarang ni kalau yang target market dalam Malaysia lah Kalau yang target di luar negara tu market lebih luas lagi Ya, eh, Tu cerita lain lah <coughs> Market international dan apa semua Okey jadi daripada semua tu kita faham bahawa bukan semua orang dia ada masalah Okey bisnes wujud kerana masalah Demand Datang daripada masalah tu Dan kitalah yang supply tu Jadi dia balance Okay Jadi tak ada masalah Tak ada business Ada masalah Adalah business So yeah. Jadi Kita kena kenal dulu masalah Apa yang kita nak selesaikan Dan siapa yang ada masalah tu Jadi takkanlah semua penduduk kat Malaysia ni Ada masalah tu Tak Kalau kita jual aircon pun Tak adalah semua orang Akan beli aircon kan beli Jual vacuum Takkanlah semua orang Nak jual vacuum ha. So kita kena tahu Antara benda kita kena tahu untuk kita bina customer avatar kita ni, karakter customer kita ni nak macam mana ialah yang pertama sekali kita boleh tahu kita kena tahu dulu demografik dia macam mana. Ha, demografik tu macam latar belakang bio data dia lah. Ha, macam contohnya umur dia berapa, jantina dia lelaki ke perempuan ke dan juga income dia dalam sebulan. Kita hmm. kena tahu tu, tu dulu. Demografik dia berkaitan dengan um, Personality lah hmm. umur sebab kita jual produk untuk kanak-kanak lain kita jual produk untuk remaja lain kita jual hmm. produk untuk warga emas pun lain ada company yang besar sekarang ni pun nama dia Dutch Lady mm hmm. Dutch Lady tengoklah iklan-iklan dia daripada marketing dia pun kita dah tahu target market dia siapa jelas iaitu kanak-kanak kanak-kanak sebab tu dalam iklan-iklan dia terdapat Model kanak-kanak tu sendiri. Hmm. Model kanak-kanak. Okay. Dutch Lady ni bagus dia dapat kenal model customer dia. Dan customer dia nak apa? Kanak-kanak nak apa? Nak keriangan. Nak happiness. Hmm. Nak kartun. So sebab tu lah dalam dekat packaging Dutch Lady tu banyak kartun. Dia nak tarik market kanak-kanak. Ha. Tak ada lah letak wakil emas kan dalam model dia kan. Terlibat dekat packaging tu eh asal ada. Macam warga emas pula dalam, dalam ni takkanlah nak target warga emas kan macam tak tak dapat patut yeah. Ha. Warga emas pun uh, company lain yang target contohnya macam Elma kan eh, susu untuk warga emas. So kita dapat tahu sekarang produk kita untuk certain target market je. Dan kita kena tahu yang pertama demografi customer kita tu macam mana. Okey baik tu yang pertama. Yang kedua ialah geografi. Geografi tu Ya, yeah. termasuklah di mana dia tinggal Di mana customer kita tu tinggal Di mana taman dia Apa nama flat yang dia tinggal dan sebagainya Dan dia tinggal di mana Di bandar ke, pinggir bandar ke, luar bandar ke Tepi pantai ke, macam mana Sebab itu yang akan mempengaruhi income dia Pengaruh um, Pendidikan yang dia dapat dan sebagainya Nak jual barang Ada barang yang orang bandar je perlu Ada barang yang orang-orang taman je perlu Orang kampung je perlu, dia bergantung yang tu pun berkait dengan apa harga yang kita tawarkan kepada customer avatar kita. Kita nak tetapkan harga mengikut customer avatar kita lah. Contoh kalau kita target okay, orang-orang yang B40, takkanlah kita letak mahal-mahal kan. Itu pun kita boleh fikir. Ha, macam tu. Kita kena fikir dari segi geografik dia duduk kat mana. Ya? Kita memanglah kita kadang-kadang buat bisnes ramai orang yang guna ni setelah postage seluruh Malaysia. Bukan tak bagus tapi dia macam tak spesifik ni Dia mm -hmm. macam contoh eh kita jual produk daripada rumah kita ni Jiran kita sebelah tu mungkin belum tahu kita jual produk so, yang so, tak payah nak susah-susah oh. pergi berjabat post Nak post negeri-negeri lain sedangkan jiran sebelah pun tak tahu <laughs> Kita punya produk ni macam mana, kita punya marketing ni tak sampai jiran sebelah pun tak tahu Ni tak payah <laughs> nak sebut-sebut kita post laju kan, bayar minyak, COD pun semua Bukan kata, kata tak boleh, boleh Tak ada masalah, cuma kita kena tengok yang lebih senang, yang lebih dekat dengan kita sebenarnya hmm. Bayangkan eh, uh, kalau jiran kita eh, dia dah kenal kita lama apa semua kita pun dah buat baik dengan dia kan senang nak beli produk kita okay. Daripada kita cari apa stranger, daripada kita cari orang baru Dah kita cari orang baru dekat luar negeri pula tu luar negara lepas tu kan susah kita ah. well, well. kena tengok geografi okay. Ah. Yang ketiga ada lagi psikografi dari segi psikografi yeah. ya dari segi apa mindset apa yang dia nak customer tu nak apa ya minat dia yeah. dia apa yang dia suka buat dia apa yang dia suka sebagai pembeli dia nak beli produk kita kita kena masuk dalam kasut dia dulu kita kena jadi pembeli tu dulu yeah. apa yang pembeli tu nak ya minat mas, minat dan juga masalah yang dia hadapi kita ada skill kita ada platform kita ada tenaga upaya kita nak usahakan bagi solusi kepada mereka jadi kita kena tahu apa masalah mereka dulu ha. masalah okay. daripada masalah daripada ketakutan yang mereka hadapi yang kita dapat research daripada mereka itulah barulah wujudnya barulah senang kita nak buat copywriting branding apa semua kan dalam marketing kita punya marketing tu boleh letak masalah no kita boleh buat video marketing tentang masalah aje so dia dapat tarik Bahkan pelanggan kita yang dah spesifik pun Yang dah rasa dekat bahawa kita buat masalah tu Maknanya kita tahu Satu hmm. peratus tentang dia Orang pun target market kita pun akan tengok Wow Ni memang produk ni untuk aku ni hmm. Lepas tu kena beli ha, Macam tu Baru dah lah datang copywriting selepas tu Sale branding hmm. Customer relationship management apa semua ha, Macam tu Tu yang ketika kena tahu juga Apa yang dia nak Apa yang dia tak nak Apa yang dia suka Masalah dia kan ha, Macam tu yang keempat eh, dalam membina customer avatar kita pun kena tahu sosiografi Sosiografi ni hmm. contoh dia kita kena tahu juga ya eh, Macam mana kita nak bina follower, macam mana follower target market kita tu nak orang daripada jenis orang yang macam mana Jenis lifestyle yang macam mana <coughs> Ya daripada database kita pun kita boleh tanya dia, kita boleh buat research lagi Ya dan sosiografi ni penting untuk kita Kekalkan customer tu Sebab hmm. Dia macam Bisnes ni Dengan hidup Dia tak boleh berpisah Sekarang ni pun Kita tengah berbisnes Bisnes ada kat mana-mana ha, Kita sama ada dengan Ahli family Dengan keluarga, Rakan-rakan uh, terdekat uh, Dengan rakan-rakan Society sendiri pun Kita berbisnes Sebenarnya Tapi orang tak nampak Kadang-kadang kita Ada orang di cakap uh, Okay aku tak minat lah Bisnes ni Tapi dalam masa yang sama Dia pun Tengah berbisnes Cuma dia tak Faham dia tak apa? Bisnes apa? Ha, nak cerita pasal bisnes. Bisnes tu apa? Okey. Okey, tak arif. Oh, tak arif bisnes tu ialah uh, kita selesaikan masalah seseorang tu dengan kerelaan dia bayar kita. Dah, itu je, simple. Itu nah, dia, dia, dia bisnes. kan? Ha. Penyelesaian masalah diganti dengan duit ke diganti dengan nilai? Hmm, betul. So, tak ada masalah itu ialah cara kita nak kenal market dulu sebelum kita buat benda lain. Kenal market dulu kita tak kena market macam mana nak buat marketing macam mana nak buat copywriting okay. dan sebagainya okay. jadi empat tadi ingat bina customer avatar demografi geografi psikografi dan sosiografi okey baik jadi kalau kita tengoklah kan untuk di last ni pun kita pun dah ada bina ya <coughs> customer avatar kita okey kita target tiga golongan ataupun tiga customer avatar yang pertama sekali golongan-golongan yang nak membuat personal branding okey dia dah hebat dah powerful tapi dia tak mampu memvisualizekan powerful dia tu dalam orang lain dalam society dia tak mampu letak muka dia tu dekat poster-poster dan marketkan benda tu jadi orang yang buat personal branding tak kiralah dia nak buat untuk assignment ke dia nak buat untuk talk-talk dia ke macam saya sendiri ke kan Ada dipanggil jadi talk-talk Lepas tu Lady di speaker untuk talk Tapi dia tak tahu macam mana nak buat poster yang menarik apa semua kan Itulah yang pentingnya Tengok kita faham Siapa target market Apa dia nak, apa dia tak nak Apa yang dia Dia nak diselesaikan Iaitu masalah dalam personal branding ha, Itu yang pertama okay. Yang kedua kita pun target Orang-orang yang nak berprogram Berprogram macam mana kita nak bagi tahu kat orang program tu Tapi dalam masa sama kita ni tak pandai Tak pandai nak buat marketing, tak pandai nak buat grafik yang menarik kan Program-program contoh lah, program macam contoh royong ke Program-program education ke, buat wacana-wacana ilmiah ke okay? Macam mana kita nak <coughs> tarik, kita nak lekatkan mata orang tu untuk datang ke program kita Semua benda perlukan visualization, itu yang kita sediakan Nampak? So yang ketiga dan yang main fokus sekali untuk kita punya target market untuk dilans ialah orang-orang yang buat bisnes sendiri. Dalam bisnes ni memang ada macam-macam marketing, macam-macam jenis grafik ya. Kita tengok grafik yang diperlukan ya oleh businessman ni ialah grafik dari segi social media, okay, that's daripada segi website, dari segi SEO itu sendiri, search engine optimization lagi, apa semua dari segi content pun penting dalam pembinaan satu bisnes tu. Jadi kita ada tiga customer avatar. Dia tak ada masalah untuk kita buat banyak customer avatar. Cuma kena asingkan je. <coughs> dia tak boleh satu customer avatar tu untuk tiga-tiga. So kita jadi pening sebab setiap daripada customer avatar tu lain-lain masalah dia, lain-lain konten -lain dia. Ha. Kalau untuk peribadi dia nak personal branding. Dia tak ada buat program apa semua. Dia nak personal dia je. Kalau untuk yang bisnes dia nak produk di dalam tu. Masalah dia jalan dari segi nak jual produk. Kalau untuk program, dia bukan untuk produk. Untuk program, dia nak tarik audience. Dia nak tarik <coughs> strangers kat luar sana supaya kenal dia punya program. Nampak tak? Hmm. Dari segi customer avatar tu, tiga-tiga tu dia ada perbezaan dia. So, kita tak boleh nak sekalikan dalam satu customer avatar. Ha, macam tu, kita nak bina dulu. Kita nak kenal market kita. <coughs> Begitulah kita. Sebelum kita tackle lagi, kita kena kenal dulu. Nanti, ha, barulah kita rangka strategi untuk tackle. Macam tu. Hmm, okey. Jadi apa yang penting sebenarnya untuk startup kan? Startup lah yang kita fokuskan. Kalau untuk bisnes yang dah lama mungkin dia dah Ada struktur yang stabil dalam organisasi hmm. tersebut. Jadi apa yang diperlukan oleh startup? Okey, management, team, accounting, accounting. Yang ni paling penting lah untuk Membina, yang ni antara yang penting. Dalam startup, okey. Jadi bila startup nak buat satu bisnes lagi okay. sebagai contoh macam saudara Rafi lah uh, Dinans. Dan eh, saya sepatutnya saya soalan saya selepas ni sepatutnya nak menanyakan tentang uh, ni apa apa skop-skop dan target market uh, Dinans tapi dah dijawab oleh saudara Rafi. Uh. Dia, oh, okay tak apa saya tak sikit lah tak payah tak sikit lah soalan tu lah. Okay tapi uh, dalam avatar kita sendiri contoh uh, customer segment kita bukan customer segment tapi Siapakah kita punya uh, Customer, jadi kalau kita nak market kan kita punya produk kita kena kenal kita punya customer dulu kan Kita kena tahu perangai dia macam mana, apa yang dia tak suka, kat mana dia ada katakan kan Okay sini semua orang kata lapar belakang kita punya customer Jadi empat poin lah yang dikatakan oleh Saudara Rafiq tadi, uh, Rafiq Adham, Adham lah Err Demografik kan uh, like geografi, psikografi, ke hmm ya yeah, ya yeah. first time saya dengar saya tak pernah dengar lagi psychographic ah. penting uh, tak, tak macam ni okey uh. okay, yang okay, ni saya tahu okey yang uh, psikografi ni saya macam sedikit uh, kurang jelas lah boleh saudara uh, saudara Arham terangkan sedikit tentang <laughs> psychographic boleh boleh dia psikografi ni dia apa lebih kepada psikologi pelanggan tu sendiri ni. Macam tadi demografi Uh, apa dia punya umur jantina income pun semua geografi tu tempat psikografi ni minda dia oh minda apa yang dia nak apa yang dia nak sampai mm. Capai apa masalah yang dia fikir selalu, dia bengang dalam masalah hidup dia pastu kitalah sebagai hero dalam hidup dia. So kita kena tahu apa yang dia satu apa yang dia impikan, dua masalah yang dihadapi. Sebab orang akan trigger untuk beli produk kalau ada masalah. Okey, contohlah produk vacuum okey. Rumah bersepah. Dah kita pun dah tahu apa masalah dia, rumah bersepah. Okey, jadi kalau rumah bersepah apa akan jadi? Tetamu pun tak datang. Kita buat open house pun tak datang. Bila rumah bersepah, tak ada family-family nak sleep over kat kita punya rumah ke macam mana. So kita tahu masalah, kita kena kembangkan lagi masalah tu untuk trigger hati dan emosi mereka. So psikografi ni lebih kepada psikologi, lebih kepada cara customer tu fikir. Ini yang biasanya uh, guru-guru bisnes pun biasa terangkan tapi dia tak terangkan psikografi tu, istilah tu dia tak guna. Betul, betul. Jarang saya ha, pun dapat. <laughs> oh. Oi, ni jadi ada psikologi psikologi pula ni hari ni. Oi. Saya pun dapat daripada Sifu nilah. Kalau kenal lah Sifu Jamal sendiri, Sifu MBX Itulah antara gurunya ha. Oh maksudnya kalau katakanlah uh, Rumah kita banyak nyamuk kan Jadi apa yang kita perlukan spray nyamuk kan Kita geram ha. masih nyamuk tu Macam tu lah contoh-contohnya senang faham Okay saya dapat Okay Jadi kita tanpa membuang masa lah Kita terus ke soalan yang berikutnya Jadi kita kembali fokus ke arah perniagaan lah Arah bisnes jadi seperti yang kita tahu uh, ramai peniaga yang tidak menerapkan cara-cara untuk menarik minat pembeli untuk membeli produk dia orang. Walaupun produk tersebut memang berkualiti, bagus dengan harga yang berpatutan. Tak semua harga produk yang bagus berpatutan. Kadang-kadang harga yang bagus kadang, kadang tinggi, harga dia mahal. Kadang-kadang harga dia uh, apa mahal tapi produk dia tak ada kualiti. Jadi bila produk dia bagus, harga yang berpatutan tetapi tak terapkan cara-cara nak menarik minat pembeli untuk membeli produk mereka ni Jadi Macam mana atau bagaimana cara untuk tackle masalah ni yang boleh dilakukan oleh Dilan Mungkin dari sudut website ataupun Apa, grafik, design dan sebagainya Silakan so Rafiq Okay betul Dia macam dalam Satu-satu market ni dia ada macam cara nak tembus Antaranya Okay saya simpulkan Antaranya Yang Saya nak fokuskan kepada satu je Hari ni kita nak fokus pada satu Dia tak ada masalah Kalau kita nak fokus pada lain Tapi Kita satu benda pun kita tak buat So macam mana kita nak belajar lagi Dengan lebih dalam So Secara ringkas Secara simple dalam bahasa yang mudah Cara kita nak tackle Cara kita nak stop Kan air Arus yang laju tu Stopkan mereka Untuk datang pada kita Ialah dengan cara buat marketing So marketing dia akan jadi mudah Kalau kita dah tahu target market Kita pun dah tahu customer avatar kita Apa dia nak, apa dia tak nak Apa dream dia, apa kesusahan yang dia lakukan So kita boleh apply benda-benda tu dalam marketing Okay So um, Kita sendiri pun sebagai pembeli Kita akan trigger untuk membeli barang tu Sebab Masalah kita dekat situ Dia dapat gerak masalah Kita Melalui Grafik Melalui Poster-poster Yang menggambarkan Kehidupan kita mm -hmm. Ada satu kata-kata Daripada tokoh Businessman Saya lupa nama dia Tapi kata-kata dia power Okay Dalam marketing kita Tak cerita pasal kita mm -hmm. Kita cerita pasal Pelanggan kita, kita. So pelanggan akan Rasa apa sangat Dengan kita Mungkin mm -hmm. akan rasa rapat Okay Jadi dalam marketing tu Okay Saya nak jelaskan lagi Marketing tu ialah Apa Kita kenalkan Produk kita pada orang Itu sahaja General dan merangkumi banyak perkara mm -hmm. tapi dia merupakan asas lagi pada kita untuk belajar dulu okey so, kalau tak ada ilmu marketing kita kena belajar marketing dulu marketing dia ada online dia ada offline dan sebagainya online kita pun dah boleh tengok eh dan antara yang online ni adanya SEO, social media, website, blog dan sebagainya. Jadi hari ni kita nak fokus pada dua je. Iaitu cara nak tackle, cara nak gilapkan lagi marketing kita tu Yang kita dah buat ataupun yang belum buat tu Dengan cara kita belajar sedikit sebanyak lah tentang grafik Dan juga website ni sebenarnya Sebab di dia fokus dia pada grafik design Dan website development dan website design Dan insyaAllah lepas ni kita akan uh, Bergerak ke luas lagi, kita akan sediakan servis content pula Hmm. Ha, content tu bila kita dah ada Kita dah ada grafik Kita dah ada website Kemudian kita perlu belajar buat content pula ha. okay. So dalam marketing kita kena faham Bahawa bukan semua orang Nak beli produk kita Bukan semua orang Ada masalah yang sama So kita kena cari Kita kena cari Dekat mana kita nak cari bergantung pada kita nak cari secara online ke nak cari secara offline okay. Isu ramai orang sekarang ni dia memang um, ada orang yang tak pentingkan pun graphic design dan website ni okay. Itu yang bisnes dia kadang-kadang dia buat benda lain dah betul Cuma dia fikir kata oh, okey lah benda ni dia ambil remeh-remeh sangat Sebab hmm. benda ni susah nak belajar lah, kos dia tinggi lah macam mana lah kan Biasalah kan website dah 2-3 ribu kan graphic design pun harga pun agak tinggi daripada pasaran so mereka rasa macam mereka boleh buat sendiri hmm. itu silap dia kalau mereka tu pandai boleh buat sendiri dia kalau tak pandai boleh kau bankkan juga boleh letak modal kat situ untuk kita buat marketing eh ha? dari hmm. segi grafik kita okey kita tengok contoh lah kan kita tengok contoh kita ambil grafik uh, <coughs> MACD ataupun KFC yang you know? Di mana mereka meletakkan branding mereka dalam tu. Hmm. Tengok macam mana eh? grafik dia function kat situ. Dalam poster tu, setiap daripada poster mesti ada logo. Mesti ada logo halal, logo KFC dan media dan sebagainya. Mesti ada tagline. Ha, kalau ada tagline, kena letak tagline. Ini tidak. Kita buat poster hari ni, tak ada logo. Esok eh, ada logo halal. Lusa dah tak ada logo halal. Apa? Dah, dah haram ke kita punya produk kan? Contoh-contoh. Kita contoh, ha. punya produk kalau makan dalam macam tu. So. Kita kena sengok dalam tu. Itu penting, yang grafik. Dan grafik ni pun bermain dengan warna. Kita sampai sekarang, kita tengok merah. Kita asyik bayangkan dalam kepala kita KFC, MACD. KFC, KFC MACD yang merah. dulu tu merah kan? <coughs> ha. Kalau kuning bergeking. Subway hijau, kuning macam tu. Nampak tak? So kalau kita tak pandai nak pilih warna pun, kita tak pandai nak aplikasikan warna dalam grafik. Habislah -habis macam ni kita. Warna ni pun di apply dalam website pun sekali pun. Kita tengok website UIA sendiri pun eh untuk pelajar UIA kat sini kita tengok website UIA ada warna dia warna hijau kebiruan macam tu ha sampaikan logo-logo leading the way tu pun warna hijau kebiruan memang confirm kalau tengok eh dalam tempat-tempat kita pun tengok warna tu ingat UIA ha gitu UIA di hati eh. maknanya kalau jauh di mata dekat di hati eh itulah dia kepentingan eh grafik dan juga website. Ha, dia dalam grafik ni dah ada banyak dia ada grafik design, dia ada packaging design, website design, hmm. merchandise design dan sebagainya. Ha, macam tu. So antara cara kita boleh tackle ya. Yeah, benda ni ialah dua cara je. Satu cara kita sendiri yang belajar. Hmm. Kita keluarkan kos untuk company kita tu je buat sendiri. Hmm. Dan yang kedua kita pun kita boleh upah orang lain. Orang lain yang dah pandai Yang dah memang expert Specialized dalam bidang tu Yang dah gabungkan antara Grafik dan Marketing Itu yang penting tu Kadang orang tahu Grafik je Orang tak tahu macam mana nak Apply ke marketing dalam tu Dia ada poster lawa-lawa Contoh tak ada Contact number Itu elemen daripada Marketing sebenarnya Tak ada call to action Tak ada butang dekat website tu untuk WhatsApp ke contact ke so apalah gunanya poster tu. Jadilah poster tu poster yang sekadar bagi orang nampak, bukan bagi orang bertindak. Hmm, betul. Hmm. Uh, maksudnya so. kadang, -kadang uh, orang terlepas pandang kos-kos uh, untuk penyampaian produk mereka. Betul. Ya. Yeah. Orang terlepas dia, di, uh. bila cara penyampaian tak cukup, jadi apa pelanggan tak dapat info yang cukup lah kan? Jadi macam mana nak beli kalau kita tak tahu detail-detail, yang tu satulah uh, Dari segi marketing lain pula, jadi kalau kita pun sendiri tak nak keluarkan kos untuk kita uh, Marketkan produk kita, kalau kat Facebook ads kan Kita boleh buat sponsor semua tu Jadi kalau kita sendiri yang tak ambil inisiatif untuk Buat semua tu, jadi itu adalah satu kerugian lah untuk kita Sebab hmm, betul. Murah Betul Murah kalau gunakan Facebook ads dan sebagainya Kita hire orang lain untuk buat Uh, kita punya apa temp template eh. Bukan template dia macam mana eh? Ah uh, ah uh, poster-poster kita dan sebagainya. Boleh template ah ha, boleh juga. benda tu dan kita gunakan platform bukannya setakat satu platform tapi kita ada multi platform untuk digunakan untuk menarik ramai lagi pelanggan untuk membeli uh, produk kita. Okey. Jadi tam uh, saya ada soalan lagi sebenarnya eh. Okay, soalan berikut eh. Okey. Okey. Oh oh. Seperti yang sedia maklumlah. Nah, ha, kan? Bagi seorang pelajar uh, dalam jurusan uh, Quran Sunnah eh? Huh? Uh, dalam masa yang sama seorang projek uh, manager uh, di LANS ni eh? Jadi macam mana cara saudara menyimbangkan akademik dan pekerjaan di mana uh, menurut saya pelajar Uh, di universiti ni agak sibuk dengan berbagai-bagai tugasan, projek dan sebagainya uh, Silakan, Saudara Fik Ya okay, betul, sebab saya sekarang ni pun tengah belajar eh. Sebagai seorang pelajar lagi Alah pelajar, bila lain pula tu kan, macam tu okay. Jadi, saya melihat kepada kos saya ni ialah untuk dia sendiri Walaupun mungkin hmm. satu hari nanti saya bukanlah jadi apa pun ceramah kan Tetapi kita jadi pencetus ataupun Um, pendukung pendokong kepada organisasi-organisasi dakwah. Di situ kita masuk elemen professionalism tu. Kalau kita pun pandai pada awal tapi kita nak ambil gambar pun susah. Kita nak buat poster pun dah macam-macam keluar kat poster tu kan kan susah. Itulah dia kena gabung dakwah dengan media. Ya, media tu termasuklah design, marketing dan sebagainya. Itulah kita kena gabung. Okey jadi um, banyak juga pengalaman ya. saya join society sana tu society sini kan ni pun dah hmm. masuk society apa dah naik jadi lebih tinggi lah untuk society lain jadi macam mana sebagai pelajar kita nak seimbangkan memang soalan ni memang dah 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 sepanjang zaman dah ditanya eh, kepada sesiapa eh, yang buat bisnes apa semua macam mana nak seimbangkan okey jadi yang pertama sekali seimbangkan dulu dari segi teknikal dari segi management kita dulu maknanya dekat dalam phone anda tu dikena ada Kalendar dia kena ada kalendar, dia ada, kena ada tempat simpan maklumat, kena ada Apa satu lagi uh, Reminder sekali, alam sekali, sekali untuk ni. kita Susun balik Untuk kita ingatkan diri kita balik Sebab memang kita, kadang-kadang kita lupa, kadang-kadang ada assignment tu tiba-tiba datang hmm. Macam begini, ya ni ada je assignment ni nak buat, eh, lepas ni nak buat uh -huh, Macam tu So itu yang pertama dari segi teknikal dia macam mana, kita Buat schedule uh, Satu lagi kena ada note ikutlah nak download app notes ke macam mana nak buat note dalam telegram ke macam mana ikut aktiviti masing-masing ikut kemampuan ikut perspektif masing-masing okey tu dari segi teknikal macam mana saya uruskan benda-benda semua ni <coughs> letak dalam notes tu so mana yang urgent mana yang belum urgent mana yang besar mana yang kecil Betul. yang kedua betul. saya pun cari support sebenarnya dia macam dia bukannya terpisah pun society dengan akademik ah uh, akademik dengan kopi tak dia sekali kau hmm. kita dapat support secara mental kita Akademik kita dapat support secara akademik kita hmm, betul. So bila kita masuk society Kita pun belajar benda yang dalam tu apply kepada akademik kita betul. Hmm. Masuk hmm. society, kita buat business, kita jadi apa speaker-speaker macam saya sekarang ni pun Apply dalam akademik, so jangan risau Untuk korbankan masa untuk kurikulum. Sebagai contoh macam percakapan saya sekarang ni pun percakapan saya pun dulu memang dah dah tak tahu nak cerita macam ni eh. Masuk masuk bisnes ni buat live buat live dengan team saya pun. Akhirnya boleh apply dalam projek-projek assignment yang perlukan video, yang perlukan poster yang sekarang ni pun assignment tu banyak tu pun punya poster kan. Dia hmm. bagi masa apa PKP ni alam duduk kat rumah kan. Bagi dalam bentuk video, bagi dalam bentuk poster dan sebagainya. Ah. Ha macam mana nak hidup kalau tak ada kuku kelam ni Itu kepentingan dia, so Seterusnya kita kena ada reminder lah untuk hari-hari kita Reminder tiap hari ke, tiap minggu ke, tiap bulan ke macam mana Dan kita kena ada support daripada manusia Tadi tu technical Ni support daripada manusia sendiri Rakan seperjuangan kita dalam kuku kelam dan dalam akademik hmm. Ada study group untuk akademik ada society group untuk society untuk kau kira kita untuk bisnes kita pun ada support kita. Hmm. kita bukanlah berbisnes ni kita bincang pasal bisnes je. Kita kadang-kadang kita bincang juga pasal apa dalam team kita dalam di langsung so, kita bincang juga pasal bidang sebab uh, dalam team di ni ada dua daripada kuasa Ada ya. Eh? Website developer kita pun daripada kuasa kalau nak tahu. Okay. Jadi seorang lagi uh, content creator daripada bar, daripada kuliah bahasa Arab. Okay. ada daripada FIP. Haa, boleh. Tapi boleh membangun macam ni. Tak ada masalah minat masing-masing komitmen -masing, masing, masing, -masing. Ah, macam tu <coughs> so kita gabung latar belakang kita eh, dalam satu team okay. dan last last okay, macam mana kita uh, Tak tadi teknikal dah support dah daripada manusia sendiri mental physical dah apa semua dan macam mana kita berautoriti ya eh. dia bukanlah memanglah akademik itu nombor satu tapi kokekelem bukan nombor dua hmm. akademik nombor satu kokekelem ataupun bisnes bukan nombor dua hmm. dia sama-sama mana yang ha, nak buat saya. dulu ha, oh, hmm. Dia geng-geng saing-saing orang kata kan, eh, saing-saing macam tu Mana yang nak dekat tu, kita utamakan yang tu hmm. So dia bukan macam selalunya, bukannya macam Bisnes tu nombor dua je kan, nombor dua je macam kita pun uh, Ambil apa, ambil ringan hmm. Itu yang masalahnya, jadi boleh jadi bisnes tu nombor satu, ekonomi pun nombor dua Untuk serta masa saja, bukan untuk selamanya ha, So tak ada masalah kadang-kadang kita nak fokus pada bisnes kejap akademik sekejap Jangan jadi free rider dah ha, oh, Free rider akademik ke free bisnes ke apa semua Jadi itu sedikit sebanyaklah cara untuk kita manage masa kita hmm. Dan ingat bisnes tu kehidupan Bisnes hmm. itu kehidupan bukan benda lain nak terpisah apa semua tak Bisnes tu kehidupan jadi Berinteraksi lah dengan bisnes tu Sama kita berinteraksi dengan kehidupan hmm. hmm. Okay. Oh, apa yang dilakukan untuk memastikan keseimbangan antara akademik, pelajaran dan uh, bisnes ya, sebab startup kan, startup ni bagi saya sebab startup dia agak busy sebab dia baru nak mula kan jadi apa yang dilakukan kita perlulah ada time management yang bagus satu, betul time management yang bagus, influence yang bagus, jangan leka yang tu satulah tapi tapi kebanyakan student lah aku ni nak buat bisnes tapi aku tak ada masa. Oh macam tu kan. Jadi bagi saya macam betul ke tak ada masa? Banyak ba macam banyak main game dia. Ah ha, macam tu lah. Macam banyak main game macam mana boleh tak ada masa? Ah ha, macam tu. Jadi dia atas diri masing-masing sebenarnya. Bila dia dah jadikan satu benda tu satu uh, benda yang penting dalam hidup dia, dia akan pentingkan benda tu dulu. Dia tak buat benda lain lah ha, macam tu lah. Jadi kita ni kesimpulkan masa sebenarnya. Uh, oh ada soalan-soalan dari dari Facebook. Eh? Facebook. Oh, okay sila sila. Oh kita dapat soalan eh. Okay dari Abdul Muhaymin. Uh, soalan dia macam mana nak ajar designer. Designer muda kita ni pasal marketing. Kadang-kadang ada yang belajar marketing tapi try and error je. Tapi tak tahu siapa boleh ikat. Ah, uh, macam mana tu saudara? Okay baik. <coughs> dia memang betul kadang-kadang macam saya cakap tadi, dia ada dua-dua jalan macam mana kita nak jalankan benda ni Sama ada kita kompetitor sendiri yang belajar yang mana memang makan masa banyak Percayalah memang makan masa banyak, saya pun sendiri makan masa 3 tahun hmm. Nak pandai sendiri hmm. nak Pandai sendiri ni melalui apa, sumber-sumber Yang kita juga banyak sumber-sumber sekarang ni Jadi kita boleh pilih antara kita nak belajar sendiri Ataupun kita upah orang lain hmm. Okay, dekat alternatif kedua itulah d les ni <coughs> beroperasi untuk membantu apa startup-startup lain. Yang mana startup ni memang ada banyak kerja. Hmm. Okay. Jadi kita singkatkan kerja diorang, kita uh, mudahkan urusan grafik dan website diorang ni supaya diorang boleh fokus pada benda lain. Maknanya hmm. kita dah jadi um, backup support team. Hmm. Kita memang dalam startup tu nak kena handle HR lagi, nak kena handle accounting lagi. So tak sempat nak nak, nak belajar dah untuk grafik ni. Kecuali okay. ada apa Uh, marketing manager itu lainlah. Okay marketing manager. Jadi kita ni sebagai orang kata memberi penyelesaian lah kepada startup-startup yang kita tengok startup daripada YBN diri pun, contohnya Enviro, dia menggunakan servis kita. Mm -hmm. Itu yang yang syoknya bisnes dalam YBN ni itu yang syoknya sebab antara member-member kita pun yang sahing -sahing dengan kita pun kita boleh <coughs> berbisnes secara sihat kita tak ada hasad dengki kan nak pun nak jatuhkan tetiba kita tak suka dia tu tetiba kita pun buat positif buruk-buruk kita kena gajet semahal tak ada tak ada macam tu hmm. insya-Allah kita buat secara apa secara paling bersih kita boleh buat ya untuk membantu kalau nak belajar lebih pun nak jadi freelancer kita orang pun di lans pun boleh dipersilakan kita pun tengah buka peluang ya pada penonton sekalian kita tengah buka peluang untuk recruit ah jadi hmm. kalau anda ada company ada tempat kosong lagi maknanya ada ahli yang belum masih lagi apa berkecimpung dalam bidang bisnes kita boleh tolong berkecimpung dalam bidang grafik kita boleh tolong ha. so kita buka peluang dan ruang ni kepada 10 freelancer tak awal saja hmm. untuk berada di bawah naungan kita ni insyaallah kita akan provide job-job Job yang kecil maupun yang besar. Ha, sebab sekarang ni pun kita pun dah dapat job besar-besar. Untuk peribadi, uh, untuk bisnes-bisnes pun dah berjalan banyak dah. So ini peluang pekerjaan. Kita yeah. memang buat bisnes untuk bagi orang bekerja. So hmm. Yeah. di last ni buka kepada 10 yang terawal sahaja. Okay, jadi kepada siapa yang berminat boleh uh, masuk grup di last project yang mana link ni ada dekat grup FB Eh. Hmm. Ada kat Comet FB tu. Oh, okay boleh tekan kat situ. Jadi seterusnya kita boleh lah Bina balik kereta kita boleh bagi job lagi buat marketing. Kita selesaikan masalah anda ya. Anda tak perlu belajar banyak dah graphic design dan sebagainya. Website yang penting-penting nak code coding, coding apa semua tu. Apa benda Python, pelbagai UI, apa US. UI US apa, apa semua. Ha, tu benda tu. Ha. Tak nak sebut pun dah payah. Kita kita mudahkan. Hmm. InsyaAllah allah kita mudahkan, kita bagi manfaat kepada semua orang. InsyaAllah jadi penonton-penonton sekalian, ha kalau join di lines dapat dua dalam satu, bukan setakat boleh belajar business tapi dalam masa yang sama boleh belajar uh, macam mana kita nak uh, buat graphic design dan sebagainya. Jadi soalan yang terakhirlah daripada saya. Banyak soalan yang saya dapat ni tapi kita kesentukan masa. Jadi soalan terakhirlah ada apakah nasihat saudara kepada penonton kita? Uh, dan peniaga-peniaga yang baru nak berniaga uh, untuk menonjolkan produk mereka. Silakan saudara. Okey baik, secara umumnya eh, secara umumnya dalam hidup kita ni memang apa kita tengok kawan-kawan kita pun ada masalah. So kita ni sebagai manusia berguna perlu kelah jadi diri kita jadi sendiri yang berguna. Hmm. Kita bila kita ada kekuatan, kita boleh bantu mereka. Bila kita ada lebih, mana yang lebih, kita boleh bantu mana yang kurang. Itulah kita hidup berjemaah. Yeah. Ya, Walaupun seorang pemimpin yang hebat pun perlukan tim di bawah dia untuk bergerak. Dia tak mampu. Sebab kita ni manusia. Manusia banyak benda yang terhad. Hmm. Pemikiran kita terhad. Masa kita terhad. Tenaga kita terhad dan sebagainya. Sebab tu bila kita nampak sesuatu kurang, kita masuk. Okay. Jadi pada nasihat saya juga khusus pada topik kita pada hari ini janganlah apa orang kata kedekut untuk keluarkan modal sebab modal tu dia boleh balik semula modal tu jangan risau okey dia boleh balik so <coughs> memang kat luar sana ada free course marketing ada boleh guna dipersilakan tapi kalau dah uh, sale tu stagnant ke apa kita kena keluar daripada comfort zone tu ah yeah. ha, pergi ke arah yang lebih tinggi ke arah yang lebih perlukan komitmen dari segi duit dan sebagainya Itulah dia uh, Jadi jangan ambil remeh temeh Bagian grafik, bagian design dan marketing sebagainya okay? Nak mantap grafik design ni dia gabung dengan ilmu fotografi dan ilmu marketing sekali Itulah yang akan jadinya lebih mantap hmm. Daripada jadi, itu, itulah dia Jadi modal tu, ya. modal Jangan hmm. gerikut, jangan gerikut modal apa-apa pun mengeluarkan modal. Kalau kita modal pun sayang duit, tak boleh nak keluarkan, takut nak keluarkan duit, takut tak balik. Untung Eh. Modal tu tak balik. Bukan untung uh, ketepikan dulu. Kita tak balik uh, modal. Uh, yang tu jadi masalah lah pada mindset yang orang-orang begitu. Jadi mindset ni pun perlu perlu tukar bagi saya. Sebab untuk melakukan sesuatu kita perlu berkorban lah. Hmm, betul. Kalau untuk iShare fan pun kita sanggup keluarkan modal lah. Ah, betul oh, itu pun dah tak balik modal itu pun kita sanggup tapi kalau untuk benda yang dah real ni tak sanggup pula <laughs> ah. betul hmm, jadi itulah sebesar sedikit kan kita punya perkongsian pada hari ni uh, daripada saudara a uh, Adham Rafiq Adam nama panjang dah ni <laughs> bin Abdullah uh, banyak sangat perkongsian uh, banyak input-input uh, yang diberi uh, dari segi perkongsian untuk Uh, target market uh, untuk macam mana nak selesaikan masalah apa peniaga-peniaga yang tak tak dapat nak tonjolkan lagi produk-produk mereka macam mana nak tackle orang ramai untuk uh, apa uh, tahu pasal program-program. Jadi benda ni berkait rapat sebenarnya dengan grafik uh, benda yang kita nak sampaikan kepada uh, uh, kita punya pelanggan eh. Jadi saya rasa sampai sini ya Saudara Rafiq ya. Terima kasih banyak dapat adik, ha, dapat kongsi info, dapat kongsi maklumat. Ha, amat dihargai. InsyaAllah di masa hadapan kita akan bertemu lagi. InsyaAllah. Insya, Allah, insya Allah. Jadi banyak terima kasih. Jadi kalau ada sesiapa yang berminat lah untuk untuk join di lunch, ha, terus pergi kat Facebook eh. Terus klik link ha, apa yang dari uh, dah dicakap oleh saudara Ahmad tadi uh, Dan jangan lupa malam ni pun kita akan ada sesi hangout lagi Bersama dengan uh, Syed Nabil Al-Jafri Oh ini orang besar orang besar Yang ni orang besar Syed Nabil Al-Jafri Dan kita ada uh, ni CEO MAI Malaysian Association of Young Entrepreneur Dan satu lagi kita ada uh, dengan bersama kita akan ada session hangout bersama saudara ni iaitu beliau merupakan CEO Mufbi eh um, CEO Mufbi jadi jangan lepaskan peluang uh, malam ni insyaallah uh, buat reminder eh buat reminder jangan lupa <laughs> okey ases dekat itu je insyaallah kita akan bertemu lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih sorry. Okay okey bye bye